Selepas sebulan bersama skuad kebangsaan, pengendali Nelo Wingada berpandangan banyak perkara yang perlu diperbaiki. Paling penting, semestinya Harimau Malaya perlukan kemenangan. Selepas Liga Bola Sepak Malaysia akan kembali beraksi esok, Eduardo Manuel Martinho Braganza de Wingada mengakui tugas berat dipikulnya untuk mencari lebih ramai pemain untuk menyertai skuad kebangsaan. We need to win. This is the most important thing. But to win, we need to be more consistent. We need to play 90 minutes as we played against Lebanon during maybe 1 hour. So you remember some questions came, our team lost concentration. So our team didn't lose the concentration. First we lost our power, our energy. Bagaimanapun, menjelang aksi pertemuan Hong Kong September nanti, pengendali dari Portugal itu memberi bayangan kemungkinan akan mengekalkan barisan sedia ada. Selain itu, dua perlawanan persahabatan akan diatur bagi menguji skuadnya. Tugas pertamanya bersama Harimau Malaya pada aksi kelayakan Piala Asia 2019, skuad kebangsaan tewas 1-2 kepada Lubnana di Johor 13 Jun lalu. Nelo Wingada ditemui pada majlis rumah terbuka Datuk Hamidin Muhammad Amin di Shah Alam.